Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Semoga semuanya sihat sejahtera. Sebelum saya mulakan perkongsian saya pada hari ini, rasanya belum terlambat untuk saya ucapkan selamat hari raya Aidilfitri dan selamat menyambut hari gawai serta hari keamatan. Saya Sharon Romaster Abdullah bin Ismail, seorang centre leader di Bangi Golden Circle Centre dan juga uh, ahli leader clubs. Kali ini saya ditugaskan untuk membuat kongsian bagaimana nak capai auto sale master. Untuk capai sale master, kita kena pastikan untuk uh, dalam satu cycle uh, 2.5 juta PV di sebelah kaki kiri dan juga 2.5 juta PV di sebelah kaki kanan. Dalam tempoh satu cycle itu iaitu dalam masa 15 hari sama ada daripada 1 hari bulan hingga 15 hari bulan ataupun daripada 16 hari bulan hingga akhir bulan. Maknanya dalam satu bulan kita ada dua cycle. Sekiranya capai grup PV tersebut, maka uh, sel master lah kita. Dan jika sekiranya pencapaian tersebut capai setiap cycle ataupun pada cycle-cycle seterusnya, selama uh, 12 kali dalam masa setahun, maka pencapaian kita itu dipanggil auto sel master susah ke untuk kita capai auto semaster ini tak susah kalau kita buat dengan strategi yang betul kita akan capai auto semaster ini insyaallah sekiranya kita memiliki rangkaian di bawah kita yang membeli atau dikenali dengan auto consumer seramai lebih kurang 50 orang di keluarga di kaki kiri 50 orang keluarga di kaki kanan dengan di mana kedua-dua kaki kanan kiri sebut membuat pembelian setiap orang 50000 PW setiap cycle jadi dengan cara ini kita akan capai auto semester tapi adakah ini uh, garanti kita akan capai sudah tentu tidak ada yang membeli setiap cycle ada juga yang tidak berbuat sedemikian untuk menjamin kita uh, capai auto semester setiap cycle kita perlu ada sekurang-kurangnya 100 keluarga auto consumer kita 100 di sebelah kiri dan 100 lagi di sebelah kanan. Kalau ini berlaku sudah tentu kita akan capai auto semester ini insyaallah. Saya sendiri mencapai auto semester daripada Julai yang pertama lagi pada tahun lepas. Siklus pertama Julai sehingga setiap siklus pencapaian saya mendapat auto semester. Jadi saya capai auto semester pada akhir siklus bulan 12 capaian uh, uh, ini boleh berlaku pada awalnya mungkin uh, memambil masa hampir habis satu cycle. Maknanya mungkin hari ke-15 atau hari ke-14 baru kita capai. Tapi uh, semakin lama, kita, semakin besar kita punya ahli dalam grup kita, semakin ramai untuk consumer, capaian ini akan berkurangan. Mungkin akan berkurangan menjadi 10 hari dan akhirnya mungkin sekarang satu hari, dua hari ataupun tiga hari kita dah capai auto semester. Itulah yang saya uh, dapat sekarang ini. So, bagaimana kita nak capai semua ini? So, apa yang saya buat? Saya dengar apa yang Dr. Dok Pat Hanggir telah mencipta satu formula di mana saya ikut formula tersebut. Dia membantu usahawan di bawah rangkaian perniagaannya untuk capai kejayaan. Jadi, mari kita, mari saya terangkan apa yang saya masukkan tadi. Program ini dipanggil 8 step ataupun 8 step to success. 8 langkah menuju kejayaan. Ianya terdiri dari yang pertamanya bina impian, kedua keazaman, yang ketiga senarai nama, yang keempat jemputan, yang kelima berkongsi tentang perniagaan, yang keenam tindakan susulan, yang ketujuh konsultansi dan yang terakhir sekali duplikasi. Okey, mari kita pergi satu persatu. Yang pertama tadi step itu step pertama membina impian. Untuk berjaya, kita perlu ada keinginan dengan adanya keinginan untuk capai sesuatu impian. Barulah kita kuat untuk mengharungi cabaran dan yang bakal kita hadapi. Jika keinginan kita kecil, maka pencapaian kita juga agak kecil. Tapi kalau keinginan kita besar, maka tahap pencapaian kita juga besar. InsyaAllah. Jadi apa yang perlu kita buat? Iaitu yang pertamanya, tuliskan impian dan keinginan kita. Apa yang kita nak capai? Kenapa kita nak capai impian ini? Jadi bayangkan bayangkan impian dan juga keinginan kita ini sejelas-jelasnya. Contoh, kalau kita nak membina rumah, kita kena pilih lokasi mana kita nak buat, konsep rumah kita tersebut atau bilik-bilik serta ruang-ruang yang perlu ada. Sama ada berapa bilik tidur, ruang makannya di mana, ruang solat dan sebagainya, ruang tetamu kan. Jadi kita kena gambarkan ini sejelas-jelasnya. Untuk mencapai impian kita tadi, kita perlu ada buat matlamat-matlamat yang kecil ke arah untuk capai impian kita. Kita mungkin perlu set satu impian uh, jarak uh, singkat, sederhana dan juga jauh. Contohnya, dalam masa satu tahun, dalam masa tiga tahun, dapat pencapaian kita untuk sepuluh tahun akan datang. Apa yang kita nak capai? Jadi impian kita tadi, kita perlu mainkan dia macam filem dalam fikiran kita. Impian ini berterusan, bermainkan secara berterusan. Sehingga masuk ke dalam minda bawah segar kita, uh, di mana seolah olah kita berada dalam filem tersebut dengan jelas sekali. Dan ini akan membantu menyebabkan perubahan akan berlaku dalam tindak tanduk kita ke arah mencapai impian tersebut. Saya bagi contoh saya sendiri me, uh, pada awalnya saya memiliki rumah hanya tiga bilik tidur. Jadi bila saya dah join otomi saya buat impian ini. Saya berfikir untuk uh, menambah bilik kepada uh, 4 bilik tidur untuk kegunaan ahli keluarga. Jadi saya mula nanan azam. Jadi setahun yang lalu saya dah buat benda ni. Jadi untuk setelah setahun pencapaian saya, jadi alhamdulillah hari ini capai. Saya mencapai satu ruang rumah yang cukup untuk saya untuk keluarga saya sekarang dan juga kita ada boleh buat perubahan daripada store dulu kecil kepada yang lebih besar kan. Kita ada family yang besar jadi keperluan itu sangat berbeza. Begitu juga impian jangka panjang. Saya bercita-cita dalam masa lima tahun daripada sekarang, saya memiliki satu rumah yang besar di tepi laut. Keluasan tanah lebih kurang lima ekar. Saya berminat dengan house riding. Jadi saya ada stable kuda sekali di sana. Jadi ini impian saya untuk saya capai. Saya pasti dan saya sudah pergi tengok selalu. Bila ada ke, ke ruang untuk uh, ruang untuk bercuti, saya pergi tengok di ruang mana, di pantai mana yang saya pilih. Jadi saya pilih di Kuala Nerus, Terengganu. Situ pantai sangat cantik dan uh, sangat indah sekali. Jadi saya pilih, saya bayangkan sejelas-jelasnya inilah kawasan rumah saya nak buat. Uh, lautnya menghadap rumahnya menghadap ke mana, berapa bilik rumah saya yang akan datang. So saya buat macam tu. Jadi pada semua perkara besar dalam dunia ini bermula dengan im imajinasi. Contoh Walt Disney, Putrajaya, KLIA. Semua ini bermula dengan impian. Jadi untuk memudahkan kita membuat impian ini dengan lebih jelas, buatlah live scenario seperti mana perkongsian yang ter, uh, oleh mereka yang sebelum ini tadi. Seterusnya, step yang kedua iaitu keazaman. Kita perlu ada keinginan untuk menjalani kehidupan cara kita sendiri. Berusaha untuk berubah kepada impian orang biasa-biasa, kepada yang luar biasa. Kita perlu ada keinginan untuk berubah. Kita juga perlu ada uh, pemikiran yang positif. Kita boleh menerima penolakan. Biasa kita memperkenalkan produk atomi ataupun bisnes ini kepada sesiapa-siapa saja. Jadi penolakan itu perkara biasa. Tetapi kalau ada penerimaan terus, itu sangat luar biasa. Jarang berlaku. Biasanya 80% ada penolakan, 20% baru ada penerimaan. Gitulah biasanya yang berlaku kan di luar sana. Jadi kenapa kita ada penolakan? kita kena tahu, kena ambil tahu kenapa. Mungkin kita kena ubah cara kita untuk mengatasi penolakan tersebut. Kita mesti proaktif tentang pilihan yang kita buat. Jadikan sesuatu penghalang itu sebagai batu loncatan untuk kita capai ke tahap yang kita hendaki. Kita juga perlu bekerja keras, sanggup berkorban. Berkorban masa untuk kita rehat, tengok TV, Netflix, ataupun mengguna, dan guna masa tersebut untuk berjumpa prospek. Kita perlu keluar daripada zon selesa kita. Selain daripada itu kita juga perlulah ubah cara pemikiran kita. Kita sekarang ni bayangkan kita sekarang ni sebenarnya berada dalam satu buah bisnes yang berpotensi menjana pendapatan 170,000 sebulan dan perniagaan ini pula mampu untuk bertahan lebih daripada 100 tahun. Jadi untuk berada di situ kita kena ada satu mindset yang jelas ke, ke, apa yang pat, perlu kita buat seterusnya kita perlu ambil tindakan untuk uh, membuat senarai nama senaraikan semua orang dalam contact list kita tulis nama mereka uh, semuanya jangan tinggal elakkan perasangka dengan menyangka mereka ini tak berminat dan sebagainya. Oleh kerana Atomia ni ada banyak produk, macam-macam produk ada. Sudah tentu sudah sudah pasti ada produk yang sesuai untuk setiap orang. Jadi apa yang perlu kita buat dalam senarai kita tadi? Kita senaraikan daripada mudah kepada yang susah, daripada orang yang berada di dekat kita kepada yang jauh dan seterusnya kepada orang yang dekat hubungan uh, ahli keluarga kita dengan yang berhubung uh, hubungan yang mempunyai hubungan yang jauh. Jadi kita senaraikan uh, satu persatu. Jadi apa dalam senarai, dalam dalam apa nama ni senarai nama tadi mungkin macam saya sendiri sudah setahun berada dalam Atomi ini, saya dah buat senarai nama kita dah rasa seolah-olah semua senarai nama kita kita dah hubungi kita dah apa nama ni, buat siap semua yang ada yang tertinggal mungkin dia tolak kita mentah-mentah tak tak ambil tak ambil peduli dengan apa yang kita. Jadi apa perlu kita buat rakan rakan bisnes kita dia pun adjust senarai nama dia, jadi kita guna senarai nama dia untuk sama-sama masuk dalam kita punya contact list. Dan kita perlu kemas kini senarai nama kita, kenalan baru kita dan ken, uh, kenalan uh, rakan uh, bisnes partner kita tadi. Konsep yang seterusnya yang boleh kita menambahkan uh, list tadi, iaitu kita guna cara 3, 3 meter rule. Apa yang saya masukkan ialah setiap orang yang masuk dalam lingkaran 3 meter di sekeliling kita, kita akan atomikan mereka. Jadi jangan memilih jika uh, prospek siapa-siapa saja yang merasuk dalamkan tersebut. Jadi kita akan uh, kenalkan dia dengan atomi. Ceritakan dia uh, kongsikan dengan produk uh, atomi. Jadi ramai orang uh, selalu mengeluh mengatakan dia tak cukup kenalan untuk buat senarai nama. Jadi satu benda yang pelik sebenarnya ramai je. Kalau kita buat kenduri kahwin Uh, kita boleh menjemput sampai seribu orang, tapi bila tulis senarai nama, tak cukup pun 100 orang. Jadi, jangan kita memilih. Sebenarnya benda ini berlaku sebab kita memilih uh, orang. Kita, uh, kita kata, oh dia ini memang tak berminat. Sedangkan kita tak buat pun lagi, tak kenal pun lagi produk tersebut. Tak, sedar, tak kenal pun perniagaan Atomi ini kepada mereka. Selepas so, siap uh, senarai nama tadi, seterusnya apa yang perlu kita buat, kita masuk ke step yang keempat iaitu jemputan. Kita jemput bersenarai, uh, berdasarkan pada senarai nama yang kita buat tadi dan kita mulalah uh, buat jemputan. Beri komitmen dan konsisten kepada berapa panggilan sehari. Maknanya kita boleh set satu hari pagi tiga panggilan, tengah hari tiga, malam tiga ataupun ikutlah kemampuan masing-masing. Dan kita kena konsisten dan beri komitmen untuk benda ini. Dan bila kita call, pastikan uh, sahkan tarikh dan juga masa untuk kita jumpa, untuk kita berkongsi. Dalam masa 3 minit panggilan. Maknanya jangan buang masa lama. Cepat-cepat call dan setkan satu masa, tarikh untuk berjumpa. Semasa call panggilan pertama itu, elakkan daripada bercerita terus tentang produk, tentang marketing plan, tentang apa nama, bisnes otomi dan sebagainya. Sebaik-baiknya, buatlah semasa kita bersemuka. Ataupun pada panggilan susulan. Jadi kita elak daripada bermula bercerita, dengan terus cerita pasal atomi masa kali pertama tu. Uh, tali pertama kita berjumpa. Sebaik-baiknya kita ceritalah benda lain dulu. mungkin zaman persekolahan kita dari kampung kita dulu macam mana tercerita buat, buat konsi biar kita close dengan dia dulu. Selepas itu barulah kita mula cerita pasal produk apa semua. Kita juga boleh membuat konsian dengan cara kita nak menjadikan consumer success bukannya distributor success. Jadi siapa pengguna akan jadi sukses dalam atomi ini tiada dalam bentuk perniagaan lain. So masa penjumpaan tadi uh, biasanya kita jangan terus jangan terus bercerita tentang uh, produk kali pertama jumpa tu kita mungkin kita call dia beritahu uh, saya contoh kita sekarang di Kalang kita nak ke uh, Bangi. So kita call dia beritahu okey saya akan ke Bangi lah dalam dua hari lagi. Jadi kalau ada ke lapangan mungkin kita boleh jumpa minum kopi ke apa. Jadi kalau ada persetujuan daripada dia, kita pastikan kita ikut dia punya apa nama time yang kita janji tadi dan di situlah baru kita mula bercerita pasal produk. Jangan terus-terus cerita pasal produk. Ini akan jadi penolakan yang sangat jelas. Kan? Jadi selain pada itu, jemput mereka untuk try produk, dengar pengenalan produk, masukkan dalam one day seminar, ikuti Success Academy, dan tonton video-video di channel Otomi. Join mana-mana kita punya grup Whatsapp kita suka juga join dalam kita punya Zoom meeting Jadi yang terakhir dalam jumpa kita tadi seterusnya kita masuk ke step yang kelima iaitu Kongsi tentang perniagaan Itu kita kongsi tentang pengenalan syarikat Tentang kualiti mutlak dan harga mutlak Prestige Itu pengeluaran produk kita Atomi ini keluar secara besar-besaran tetapi produknya sangat Prestige kongsi tentang produk secara ringkas. Kongsi pengalaman kita sendiri. Apa yang kita dah guna, kita kongsi. Vitamin C, Hemohim atau apa-apa produk lagi yang kita dah guna, kita kongsi pengalaman kita sendiri. Jadi ini lagi senang orang terima. Selain daripada itu, kita boleh kongsi juga uh, pelan pemasaran syarikat. di mana dalam konsep binary, uh, global one system, uh, di atomi juga uh, tanpa apa level tanpa had, uh, pendaftaran percuma, Uh, tiada pembelian paksaan dan juga diwoleh, diwarisi oleh tiga generasi. So, maknanya kita kena jelaskan benda-benda ini supaya mereka tertarik dengan Atomi ini, berbeza dengan yang lain. Kita juga ada VC syarikat kita di mana prestasi syarikat sangat bagus. Pada tahun lepas saja, kita duduk di uh, kedudukan yang ke-12 di dunia. Kita juga ada satu lagi iaitu konsep GSGS, Global Sourcing, Global Sale, di mana Atomi masuk di mana-mana negara, dia ambil produk yang terbaik di negara tersebut dan keluarkan dan jual di serata dunia. Kini kita dah ada 20 buah negara dalam Tommy dan kita juga akan buka cawangan baru tak lama lagi di Turki. Kita juga boleh kongsi mereka dengan sistem kejayaan yang ada di Atomi. Jadi di Atomi kita buat customer success, bukan buat distributor success. Kita kena tekankan benda ini. Selepas habis kita bercerita semua benda ini daripada step yang kita buat tadi, So, jangan lupa, sepatutnya pada saat ini kita dah boleh mula daftarkan mereka di bawah rangkaian kita. Mereka dah mula boleh berminat dengan apa yang kita kongsi tadi. Okey, itu step yang seterusnya iaitu tindakan susulan. Selepas kita buat apa eh uh, pongsian tadi, so seterusnya kita perlulah buat lawatan mereka secara peribadi. Tindakan susulan kita membina hubungan dengan mereka, kuatkan keyakinan mereka. Uh, pastikan tindakan susulan juga boleh buat melalui telefon. Ajar mereka cara menggunakan produk-produk Atomi. Galakkan penggunaan berterusan, jadi mereka, jadikan mereka sebagai produk lover. Belajar menyelesaikan masalah. Apa apa masalah dia, dia orang baru daftar, mungkin apa benda kita dengar masalah dia dah cuba kita selesaikan. Ambil nota-nota tentang perbincangan kita yang kita buat bersama mereka itu lagi. Dan pastikan sentiasa buat uh, tindakan susulan ini dalam masa 48 jam. Galakkan mereka untuk menyertai mesyuarat dan kita memperkenalkan uh, ahli baru. Kenalkan mereka yang baru ini kepada ahli-ahli yang lain. Selain susulan dan servis, kita juga perlu menjadi contoh yang baik dengan menunaikan janji-janji kita. Dengan ini dengan, dengan ini, dengan tindakan kita ini menyebabkan kumpulan kita akan kembang dan membesar. Uh, Definisi mesyuarat dalam Atomi ini bukan sahaja berkongsi maklumat, tetapi juga membina hubungan dengan pelbagai orang, dengan berbagai pihak di, di sekeliling kita. Pastikan bagaimana konsumer dan juga bisnes partner kita bergerak, buat follow-up, buat check-up. Jangan sekali hanya mereka membeli sekali dan kita lupakan uh, dia. Kita kena follow-up apa apa kesan pembelian barang tersebut cara nak guna jangan dengan hanya kita beritahu sekali cara guna atau apa, anggap mereka dah faham kita kena pastikan mereka betul-betul faham jangan fikir mereka tahu semua benda kita kena uh, bagi tahu uh, tentang produk ini tentang uh, bisnes ini berterusan dan lagi dan lagi terus selepas selesai kita apa nama ni buat tindakan susulan tadi seterusnya kita pergi kepada step yang ketujuh iaitu konsultansi. Pasti kita akan jadi leader pada suatu hari nanti. Jadi dengan ambil tindakan untuk menyelesaikan masalah rakan niaga kita. So kita perlu dengar. Jangan takut gagal. Ambil pengalaman kita sendiri dan kongsikan dengan mereka. Kongsikan dengan business partner kita. Apa-apa saja pengalaman kita tadi. Kita perlu ada teruskan konsultansi dan juga komunikasi. Kita konsultansi ini kita buat dengan downline, kuatkan keyakinan mereka, positifkan mereka, dan komunikasilah kita kita boleh dengan upline kita membina hubungan, mengadu masalah dengan kita upline, bukan kepada downline. Jadi sel selama jang uh, uh, perjalanan bisnes ini banyak permasalahan berlaku. Jadi kebanyakan yang berlaku kerana kita tak ikut step-step yang terlibat tadi. Contoh permasalahan yang selalu saya dengar iaitu yang mengadu saya tak kenal ramai orang. Jadi kita bila dia tanya soalan timbulkan persoalan ini. Ini seolah-olah dia tak buat step tiga. iaitu tidak buat senarai nama. Jadi kalau mereka buat senarai nama seperti mana yang saya terangkan di awal tadi, so tak timbul masalah ini. Yang soalan seterusnya yang selalu kita dengar iaitu saya dah daftar ramai orang tapi tiada hasil. Jadi kenapa timbul persoalan ini? Jadi ini maknanya kita tengok balik. Dia tak buat step yang kedua. Iaitu tak ada keazaman. Kita kena pastikan mereka ada keazaman yang kuat. Jadi mereka akan dapat atasi masalah-masalah macam ni. Masalah yang lain yang selalu timbul iaitu saya ada masalah dengan daftar orang. Ini perkara normal yang kita dengar. Dah setahun saya dalam otomi ini ada je masalah ni. Jadi sebab apa benda ni berlaku? Ini berlaku kerana kita tak buat step yang kelima iaitu konsi tentang perniagaan. Kita tak konsi dengan sejelas-jelasnya. Jadi mereka tak tahu macam mana nak daftar orang. Jadi ini akan jadi uh, mengganggu proses perjalanan kita ke Auto Semester sebab kita perlu buat benda-benda yang rutin asalnya patutnya boleh lepaskan kepada orang di bawah kita, rangkaian di bawah kita. Uh, selain pada itu ada juga uh, yang uh, bertanya tanya-tanya, saya tak uh, dah daftar ramai orang tapi tak bergerak. Bisnes dia tak berkembang. Jadi apakah sebab permasalahan ini? Jadi kalau kita tengok balik itu kita maknanya kita tak buat the step yang keenam. Itu tindakan susulan kita tak buat. Kalau kita buat tindakan susulan sepatutnya mereka tahu macam mana nak gerakkan bisnes ini. Mereka tahu macam mana nak meneruskan uh, kita punya bisnes ini. Dan yang biasa yang terakhir yang selalu kita dengar iaitu Uh, banyak buat kesalahan yang sama contohnya silat susun cara susun tak betul tak ikut seperti mana kehendak kita jadi tak tak ikut kita punya leader cara uh, konsian kita jadi dengan sini maknanya kita tak buat uh, step yang ketujuh iaitu consultancy tak buat dengan cara yang jelas kita kena konsul mereka supaya mereka faham apa apa yang perlu buat jika mereka tak tanya anggaplah mereka tak tahu jadi kita perlu cari jalan untuk mereka mendengar yang terakhir sekali dalam step ini iaitu step yang ke-8, duplikasi. Duplikasi ini tak sama dengan kopi. Duplikasi adalah ulangi apa yang orang yang telah berjaya buat, yang apa yang dia lihat, fikir dan kita buat balik. Saya kenali saya Pak Lah. So saya kena ada lagi 8 orang Pak Lah di bawah saya. 10 kiri, 10 kanan. 4 kiri, 4 kanan. Maknanya duplicate kita punya kita sendiri. Jadi kita kena perlu ada start dari uh, from scratch. Mula dari kosong. Ajar dan duplikasi. Duplikasi mereka dengan tenaga-tenaga uh, positif. Buat dari step pertama hingga ke step tujuh. Uh, lahirkan seramai mungkin kita. Orang yang lihat, fikir dan buat macam kita. Di bawah rangkaian kita. Ini -in adalah bisnes kita. Jadi kita sendiri yang tentukan perjalanannya. Bantu bisnes partner kita. Kita kena pastikan siapa yang ikut meeting, siapa yang tak ikut, siapa yang ikut training. Jadi siapa yang ikut, dia akan dapat untung. Dan siapa yang tinggal, dia sendiri yang rugi. Kalau orang tanya saya sekarang ini, bagaimana bisnes Atomi anda? Saya akan menjawab, Atomi ini sangat luar biasa. Jadi kesimpulannya, daripada apa lapan step tadi iaitu step yang saya ulang balik yang pertama bina impian iaitu kita mula dengan kena mula yang ini tulis dengan jelas dan buat live scenario seterusnya yang keazaman komitmen untuk berubah pastikan ada yang perlu dikorbankan komitmen ini perlu keazaman ini sangat perlu kuat kalau tidak ada pengorbanan yang kita buat pasti impian yang kita buat itu terkorban pastikan ada penghasilan apa yang kita cari sebenarnya. Jadi seterusnya kita buat senarai nama, mula dari kecil, mula dari mudah, mula dari dekat. Seterusnya kita buat jemputan, wawarkan visi atomi ini sejelas-jelasnya. Kongsi tentang perniagaan, tunjuk pelan perniagaan atomi. Ini adalah pembuka mata untuk ahli-ahli yang baru. Seterusnya itu tindakan susulan, follow up dan check up. Yang ketujuh itu komunikasi. Komunikasi dengan downline, kuatkan keyakinan mereka, positifkan mereka dan kita kena komunikasi dengan upline kita membina hubungan dengan mereka dan mengadu segala masalah dengan mereka komplain hanya kepada upline bukan kepada downline dan yang terakhir yang ke-8 iaitu kita duplikasi duplikasi ini akan mengurangkan beban kita dan untuk menjadi duplikasi yang baik kita perlulah jadi contoh yang baik duplikasi kita seramai mungkin di bawah rangkaian kita untuk kita berjaya capai auto semaster apa yang saya buat ialah saya ikuti setiap langkah ini satu persatu step by step lapan langkah menuju kejayaan ini bermula daripada langkah satu hinggalah ke langkah yang terakhir tidak boleh mula dari tengah tidak boleh mula daripada belakang dan mesti mula daripada pertama dan gitulah seterusnya insyaallah kita boleh capai auto semester dengan jayanya kini saya dari segi kewangan saya lebih mampu memenuhi keperluan keluarga saya tanpa perlu bertangguh, Alhamdulillah. Saya juga lebih berkemampuan untuk menyara ibu saya di kampung dan juga memenuhi segala keperluan saya, keperluan mereka juga. Malah kehidupan kami sekeluarga lebih sihat dan ceria setelah menjadi pengguna Atomi. Alhamdulillah, bisnes partner saya sekarang telah menjadi auto consumer dan terus menjadi product lover bagi barangan Atomi. Di Atomi, kita perlu cuba produk ...jadilah seorang auto-consumer dan merasai pengalaman sendiri... ...produk-produk yang absolute quality, absolute price ini. Dan kemudian jadilah testimoni yang bergerak, berkongsi kepada... ...seberapa ramai orang yang mengenali kebaikan produk Atomi. Dengan cara ini juga, kita boleh menjadi seorang auto-consumer... ...tetap dan terus-menerus memberi membeli di bawah kaki kiri dan kanan kita. Di Atomi, siapa yang bekerja menolong bisnes partner sukses... Dia sendiri yang akan sukses insyaallah. Sekian, terima kasih. Aja aja aja.